Yang Berhormat Datuk Seri Idris Harun yang telah pun membuat pengakuan bahawa Barisan Nasional telah membelanjakan lebih daripada 1.5 bilion dalam pilihan raya umum yang ke-13 pada tahun 2013, dan ini tentunya mengejutkan. Pertama, ia bercanggah dengan pengakuan Datuk Seri Mukhris yang mendakwa bahawa Perdana Menteri mendedahkan bahawa Barisan Nasional membelanjakan hanya 1.5 bilion sahaja dalam pilihan umum yang ke-13. Kedua, tindakan Barisan Nasional ini sekiranya benar jelas merupakan satu bentuk perlanggaran kepada undang-undang pilihan raya. Saya merujuk kepada kenyataan Timbalan Pengerusi SPR pada tahun 2013, Datuk Wan Omar Wan Ahmad, yang dilaporkan media pada 17 Mac 2013, yang menegaskan bahawa SPR tidak akan menaikkan had bagi perbelanjaan membiayai pilihan raya bagi calon-calon yang bertanding. Dalam kenyataan yang sama, Wan Omar menegaskan bahawa had perbelanjaan maksimum yang dibenarkan bagi calon yang bertanding untuk kerusi DUN adalah RM100,000, manakala bagi calon kerusi parlimen adalah sebanyak RM200,000. On top of that, ada RM10,000 deposit dan juga RM5,000 deposit bahan pilihan raya. Jika kiraan kasa dibuat bagi setiap kerusi, maka kita akan dapat perbelanjaan yang seperti yang tertera. Bagi kerusi DUN, lebih kurang 500 DUN, 50 juta. Parlimen ada 222 kerusi parlimen, kali 200,000 mencecah 44,400,000. Jumlah keseluruhan ialah 94,400,000. Saya juga buat kiraan di sini, kalau dari segi deposit pilihan raya bagi kerusi parlimen 15,000 kali 222, dia akan dapat jumlah 3,330,000. Deposit state 10,000 kali 500 kerusi 5 juta. All together mencecah 8 juta. Jadi kalau campur dengan 94 juta, dia jadi lebih kurang 102 juta. Berdasar kiraan di atas ini, kita ingin bertanya apakah kewajaran Barisan Nasional untuk belanja lebih dari 1.5 bilion dan apakah ini tidak menyalahi peraturan pilihan raya sebagaimana telah ditetapkan oleh Akta Pilihan Raya. Seksyen 19 Akta Pilihan Raya 1954 membenarkan belanja RM200,000 bagi calon parlimen dan RM100,000 bagi calon DUN. Dan mengikut Seksyen 19 Akta Kesalahan Pilihan Raya, masing-masing tidak boleh berbelanja lebih daripada yang ditetapkan dan boleh dihukum denda RM5,000 oleh Mahkamah Seksyen di mana terbatal kelayakan sebagai wakil rakyat. Justru kita ingin tanya